Jom tengok video ni lah nak share resepi kuih seri muka yang mudah sangat. Kuih cawan pulut yang dah direndam selama 1 jam ataupun lebih. Santan cair dan juga garam 1 sudu kecil. Okey, kita ratakan. Masukkan santan cair. Dan garam. Kacang. Bagi sebati. Rata garam tadi. Lepas tu letakkan daun pandan ni dalam ni. Bagi aroma manis. Okey, dah ready untuk dikukus. Daun pandan ni kita potong-potong. Untuk memudahkan proses blender untuk dapatkan pati daun pandan. Lebih banyak, lebih cantik warna hijau tu. Okey, jom kita tengok bahan-bahan untuk lapisan hijau, lapisan atas. Okey, ini santan. Ini pati, air daun pandan, tepung gandum. Dalam sudu besar tu tepung jagung, gula dan juga garam. Dan satu lagi, telur. Okey, ini rupa pulut kita yang dah dikukus tadi. Nampak lembut. Kita padat-padatkan. Tekan bagi dia padat. Cantik nanti kejadian dia. Santan. Masukkan air daun pandan. Tepung gandum. Tepung jagung ataupun tepung kastad. Garam dan gula. Gula ni terpulang kalau anda suka manis boleh lebihkan, kalau tak suka manis boleh kurangkan. Tapi sukatan ni sedang-sedang saja. Okey. Last sekali masukkan sedikit telur. Telur ni option, tahu tak nak masuk pun tak apa. Okey, then kita kacau. Kita masukkan lapisan hijau. Okey, kita cakar-cakar sikit pulut ni. Tujuan dia untuk meresap masuk elok lah. Jangan lupa klik subscribe dan klik lonceng all notification tau. Thank you for watching. Bye.